Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anda semua. Oke, ketemu lagi kita dalam video kali ini. Oke, bagi yang pertama kali singgah di channel ini, perkenalkan saya Cikgu Zulkifli. Saya merupakan seorang guru sejarah dan geografi. Jadi dalam channel ini khas, saya wujudkan channel ini untuk berkongsi tentang silibus KSSM geografi dan juga sejarah. Jadi dalam video kali ini saya akan kongsikan tentang tajuk geografi tingkatan 1 bab 3 yaitu peta lakar. Jadi sebelum kita mulakan ulang kaji ini, saya harap kepada pelajar-pelajar yang menonton video ini sambil ulang kaji itu bolehlah pegang buku juga, catat apa yang perlu, begitulah adab belajar kan. Jadi kita akan lebih ingat apa yang kita tulis sebenarnya. Jadi jika saya cakap mungkin terlalu laju ataupun ada perkataan yang anda kurang paham, boleh pause sekejap, boleh ulang balik. Saya memang cakap laju sedikit, lagipun kalau boleh saya mau pendekkan video ini supaya tidak terlalu panjang. Jadi kalau boleh setiap satu video ini hanya 15 menit saja, saya telah satu bab. Alright, tanpa buang masa lagi, kita terus kepada peta lakar kita. Jadi macam biasalah sebelum kita mulai belajar, saya akan terangkan dulu apa yang kita akan belajar dalam tajuk ini. Dalam tajuk peta lakar ini, ada beberapa perkara yang saya akan kongsikan, yang anda akan belajar. Jadi di akhir sesi pembelajaran ini, anda akan dapat menggunakan peta lakar yang tepat dengan ciri-ciri peta, menggunakan simbol yang tepat dalam peta lakar. Selain itu anda juga akan dapat membezakan antara pandang darat fisikal dan pandang darat budaya, berdasarkan simbol yang terdapat dalam peta. Dan yang terakhir, anda dapat menghasilkan peta lakar yang lengkap berdasarkan pandang darat tempat. Maksudnya dalam video ini anda akan dapat mengenali apa peta lakar dan ciri-cirinya, dapat bezakan antara pandang darat fisikal dan pandang darat budaya, dan insyaallah anda akan dapat lukis, akan dapat lakar peta anda sendiri. Jadi kita terus kepada 3.1 yaitu ciri-ciri peta lakar. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan peta lakar? Semua boleh rujuk buku teks anda. Peta lakar ialah gambaran permukaan bumi yang dilukis dari pandangan atas. Maksudnya dari view dari atas lah, macam pelan. Peta lakar mewakili kawasan lingkungan yang berskala besar bagi menggambarkan ciri-ciri pandang darat fisikal dan ciri-ciri pandang darat budaya di suatu kawasan. Jadi peta ini kita gambarkan ciri-ciri yang terdapat di permukaan bumi di suatu kawasan itu, sama ada pandang darat fisikal ataupun budaya. Dan peta lakar dilukis dengan menggunakan simbol atau singkatan perkataan untuk menggantikan ciri yang sebenar. Jadi dalam peta lakar kita gunakan simbol ataupun perkataan untuk menggantikan sebenar. Contohnya lah hospital. Kita tidak perlu lukis hospital pada peta tuh. Jadi kita hanya gunakan simbol, ataupun rumah, kawasan pertempatan, kita tidak lukis rumah satu-satu, kita gunakan simbol saja. Itu secara umum maksud peta lakar. Kita terus kepada ciri-ciri yang terdapat pada sebuah peta lakar. Ini mudah saja, anda boleh rujuk di buku teks anda, jadi peta lakar, benda pertama yang perlu ada pada suatu peta lakar ialah pasti ada tajuk. Tajuk ini sebenarnya menunjukkan tempat itulah, nama kawasan yang dilukis, yang dilakarkan. Yang kedua ialah pemidang. Pemidang nih maksudnya macam mana? Macam frame lah, frame, macam frame gambar tuh. Jadi kawasan frame dia tuh, peta tuh, jadi itu dinamakan sebagai pemidang. Yang ketiga, arah mata angin macam biasa. Kita akan ke arah mata angin utara, tunjukkan utara saja. Yang keempat, simbol. Simbol-simbol yang perlu ada dalam peta yang mewakili ciri fisikal dan ciri budaya dalam peta itu. Dan yang terakhir yaitu
petunjuk. Apa petunjuk dia? Oke, kita ada simbol. Oke, beritahu apa yang dia wakili. Oke, contoh simbol segi empat hitam tuh. Itu ada simbol pertempatan. Jadi kena bagi tahu, kena mention dalam petunjuk. Oke, setiap simbol yang ada dalam peta lakar Anda. Oke, kita sambung kepada 3.2 yaitu simbol-simbol dalam peta lakar. Jadi apakah kegunaan simbol-simbol ini? Oke, jadi kita semua rujuk kepada definisi yang diberikan di dalam buku teks ya. Oke, simbol merupakan lambang yang mewakili ciri-ciri di dalam peta lakar. Jadi maksudnya ialah simbol ini mewakili ciri-ciri itu. Contohnya sekolah kan. Jadi apa simbol yang digunakan untuk mewakili sekolah? Kita tidak perlu lukis tuh bangunan sekolah tuh. Oke. Jadi itu gunanya simbol. Oke. Terdapat 4 jenis simbol yang biasa digunakan dalam peta lakar. Oke, kita ada simbol titik, simbol garisan, simbol kawasan, dan simbol perkataan. Jadi kita ada beberapa simbol yang ditunjukkan, dilukis dalam bentuk titik. Simbol garisan, ada yang kawasan, dan juga menggunakan singkatan perkataan. Jadi mari kita lihat apakah contoh-contoh simbol bagi contoh simbol-simbol yang terdapat pada peta. Kita lihat dulu simbol kawasan. Apakah contoh simbol kawasan yang ada? Kita tengok di buku teks kita. Kita ada simbol hutan. Tahulah, semua tahulah kan hutan kan. Simbol nipah. Nipah ni mungkin ramai yang tidak pernah tengok. Terutamanya yang mungkin tinggal di bandar-bandar ni memang tidak nampak lah nipah. Getah. Getah ni biasa kita tengok. Kelapa. Siapa yang tidak pernah tengok pokok kelapa kan? Ini Allah. Rumput. Ini hari-hari kita nampak kawasan rumput. Paya bakau. Paya bakau ni bukan semua tempat yang ada. Paya bakau ni biasa di pinggir laut. Jadi siapa yang tinggal di area pedalaman ni, jauh dari laut memang tidak nampak lah paya bakau ni. And then kita ada kontur. Kontur ialah garisan yang dilukis di atas peta untuk menunjukkan kawasan bukit, kawasan yang tidak rata. Itu gunanya kontur. Jadi kita boleh nampak simbol ini pada peta, maknanya kawasan itu adalah kawasan bukit. Sawah padi, sawah padi biasa orang tengok, dan juga kelapa sawit. Kelapa sawit mana-mana pun ada kan, seluruh Malaysia ni merupakan salah satu sumber komoditi utama negara kita. Kelapa sawit ni. Yang kedua, kategori kedua itu simbol titik. Simbol titik ini dia lebih bukannya titik sangat pun. Ada yang guna juga dilukis sedikit tapi tidak banyak. Contohnya kita tengok dalam buku teks ni ya. Ada simbol masjid. Semua tahu masjid. Ada simbol kuil. Jadi kalau di Malaysia ni kuil ni kita merujuk kepada tempat ibadat orang yang beragama Hindu. Bukan India. India tu bangsa. Hindu tu agama. Tidak semua orang India tu Hindu kan. Jadi kita kena faham tu bezanya. Selalu budak-budak keliru tu. Tanya apa agama kau? Agama kau apa? India. India tu bukan agama. India itu adalah bangsa. Kena bezakan tu. Simbol. Lepas tu kita ada simbol gereja. Segi empat. Ada mengsalib. Lepas tu kita tokong. Ni tokong. Beza pula. Tokong ni untuk rumah ibadat bagi penganut agama Buddha. Biasa orang sini panggil tapikung. Gimana kau? Gimana kau punya rumah tu sebelah tapikung, limpas sana. Jadi kita kena bezakan lah. Jadi kuil untuk Hindu. Tokong ataupun tapikung itu untuk agama Buddha. Tapi kalau in English orang panggil temple ya. Jadi Buddha temple, Hindu temple. Jadi kita dalam bahasa Melayu kita panggil kuil dan tokong. Dan kita ada tanda aras. Tanda aras ni ialah batu tanda untuk menunjukkan ketinggian. Di tepi jalan. Tanda tinggi. Lebih kurang sama juga kegunaannya. Dan yang ni stesen trigonometri ni, segitiga ni, ada titik tengah ni. Stesen trigonometri ni merupakan bukannya stesen tempat orang singgah, ni tempat menunggu apa. Stesen trigonometri ni terletak di puncak bukit biasanya. Letak di puncak bukit untuk menunjukkan ketinggian suatu kawasan itu, tempat itu. Jadi
trigonometri, tanda apa batu tinggi ini semua ini disediakan oleh Jabatan Tanah dan Ukur. Biasa dorang lah nih yang bekerja nih, orang-orang yang kerja dalam bidang pemetaan. Mereka lah yang urus benda-benda macam ni. Kita ini yang orang awam ni kita tengok saja kan, tapi sebenarnya benda tu ada guna. Kadang-kadang nampak batu tu macam batu nisan pula kan. Jadi sebenarnya dia ada nomor di situ. Kalau kita tengok betul-betul dia ada nomor tu. Itu adalah dorang punya catatan sebagai rujukan mereka dalam bidang pemetaan topografi. Alright. Ada pula simbol garisan. Simbol garisan ni berguna untuk melambangkan benda-benda yang panjang. Contohnya macam jalan raya, sempadan, benteng, jambatan, sungai. Jadi benda-benda yang panjang ni dia simbolnya semuanya berbentuk simbol garisan, garis dipanjangkan. Jadi mudah untuk menunjukkannya, terutamanya jalan raya dan sungai yang panjang ni. Jadi kita senanglah untuk kita melambangkan suatu kawasan ataupun tempat itu di atas peta lakar kita. Dan yang terakhir yaitu simbol perkataan. Perkataan ini guna singkatan. Banyak singkatan-singkatan yang digunakan dalam peta ini. Contoh kita tengok dalam kita rujuk kepada buku teks. Ada banyak di sini. Antaranya ialah pejabat pos, P titik P, B titik P titik balai polis, LDG titik ladang, dispensary. Dispensary ni ramai yang tanya juga apa tu dispensary. Dispensary ni tempat satu kawasan, itu bangunan ataupun tempat yang menyediakan ubat. Apa tempat yang menyediakan ubat? Farmasi lah. Biasa orang panggil kedai apotek. Jadi guna bahasa mudahnya dispensary ini farmasi. Tempat orang ambil obat. Jadi farmasi ini bukannya semestinya ada di hospital saja. Kedai-kedai biasa pun ada juga. Mungkin ada satu tempat ataupun kampung ada tempat khas untuk orang mengambil obat, untuk membeli obat. Itu namanya dispensary. Ada R titik rumah rehat, hospital, HOSP titik sungai, tanjung, kuala, sekolah, kampung, tali air, parit, alur, pulau dan teluk. Apa tu pula alur? Alur ni satu macam jalan kecil, laluan kecil. Sama ada yang di darat ataupun yang di sungai itu. Laluan kecil itu adalah alur. Jadi empat jenis simbol ini biasa digunakan dalam suatu peta lakar untuk menjimatkan ruang di dalam peta itu. Jadi suatu benda yang besar itu kita gunakan simbol saja untuk mewakilinya. Jadi kita boleh lukis dalam peta lakar kita dengan mudah dan orang boleh faham hanya dengan melihat simbol itu saja. Harap semua faham. Seterusnya kita pergi kepada ciri pandang darat fisikal dan pandang darat budaya. Apa maksud pandang darat? Pandang darat ni apa yang kita boleh nampak di permukaan bumi ini? Apa yang kita boleh lihat yang ada di atas permukaan bumi? Itu adalah pandang darat. Dan apa pula maksud pandang darat fisikal, pandang darat budaya? Pandang darat fisikal semua yang semula jadi. Yang semula jadi ciptaan Tuhan. Memang semua pun ciptaan Tuhan kan, tapi yang memang semula jadi yang bukan dicipta oleh manusia. Jadi memang ada sebelum sebelum lagi, mungkin sebelum kita wujud lagi, hutan tu apa semua, sungai tu, physical tu semua tu memang sudah wujud sebelum kita lahir lagi, memang sudah ada. Tuhan ciptakan di muka bumi ini. Jadi kalau ciri budaya pula, ciptaan manusia. Tuhan bagi kita kekuatan, bagi kita akal, bagi izin kita untuk mencipta benda-benda ataupun binaan-binaan kekal yang kita boleh gunakan dalam hidup kita seharian. Jadi secara umumnya apa sahaja yang semula jadi itu adalah ciri fisikal. Apa saja yang dibuat oleh manusia, yang dibuat oleh manusia itu adalah ciri budaya. Apa saja yang dibuat dan ditanam oleh manusia. Jadi itu adalah ciri budaya. Ingat, fisikal semula jadi, budaya buatan manusia. Kita lihat apa ciri-ciri pandang darat fisikal dan ciri-ciri pandang darat budaya. Semua boleh rujuk buku teks anda masing-masing.
ciri pandang darat fisikal, kayak ciri-cirinya ialah yang semula jadi bentuk muka bumi ya. Kayak, jadi semua yang bentuk muka bumi itu adalah ciri fisikal. Dan saliran merujuk kepada sungai dan tasik. Jadi sungai dan tasik itu adalah saliran, memang ciri fisikal. Dan tumbuh-tumbuhan semula jadi. Jadi bentuk muka bumi kita kayak apa? Gunung, kayak tanah pama kan, tanah tinggi, saliran, ini tumbuhan semula jadi itu adalah ciri fisikal. Kalau ciri budaya pula, contohnya pertempatan, tempat orang tinggal, taman perumahan, kampung-kampung, itu adalah ciri budaya, semua binaan manusia. Pengangkutan, jalan raya, jalan kereta api, lapangan terbang, itu adalah ciri budaya juga. Dan kegiatan ekonomi, contoh kegiatan ekonomi ini apa? Apa yang kita tanam, sawit, padi, getah, buka kilang, itu adalah kegiatan ekonomi. Semua itu ciri budaya. Ini mudah saja, senang saya untuk difahami sebenarnya, dua saja kan. Jadi kita terus kepada 3.4 yaitu cara-cara untuk melukis peta lakar. Ini mudah saja, kita boleh terus rujuk kepada buku teks Anda. Langkah pertama untuk lukis peta lakar, pertama kita pilih dulu apa kawasan kita nih. Kita sudah dapat gambaran kawasan yang kita mau lukis. Yang pertama, tulis tajuk peta lakar serta lukis pembidang peta. Paling atas tulis tajuk dulu, buat dia punya frame, kotak dia. Jadi and then masukkan arah mata angin, utara tuh. Anak panah ke atas, lepas itu tulis huruf U, utara. Dan yang ketiga, pilih simbol dan singkatan perkataan yang sesuai. Jadi tadi saya sudah jelaskan 4 jenis simbol itu kan. Pilih mana-mana yang sesuai dengan bentuk muka bumi ataupun ciri fisikal, ciri budaya yang ada dalam peta lakar Anda. Pilihlah contoh sekolah, SIK titik. Jalan raya, tulislah garisan. Jadi gunakan simbol yang ada. Tidak payah lukis tuh hospital, tidak payah lukis tuh jalan raya, tidak payah lukis tuh jembatan. Dia ada semua ada simbol. Dan keempat, lukis ciri-ciri geografi dengan menggunakan simbol dan singkatan yang sesuai. Dan yang terakhir, lukis petunjuk. Contoh, petunjuk. Contoh kamu dalam peta kamu guna simbol pokok getah, getah kan. Jadi tulis dari situ, lukis simbolnya. Tepi tulis dalam perkataan, getah. Kata kelapa, SIK titik, tulis di situ sekolah. Jadi orang faham. Mungkin ada orang yang tidak tahu kan apa maksud simbol itu kan. Jadi dia boleh rujuk kepada petunjuk. Jadi mudah sajalah. Contoh lah kan, peta nih biasa kita nampak kad jemputan orang kawin tu kan. Peta laluan ke rumah pengantin. Itu merupakan salah satu contoh peta lakar juga, tapi tidaklah lengkap kan. Dia cuma simbol saja. Jadi ilmu ini, aplikasi ini boleh guna sebenarnya. Kalau kita mau melukis peta ataupun pelan laluan ke suatu tempat, mungkin larian ke pelan larian ke ataupun apa merentas desa punya pelan ke. Jadi kita guna peta lakar saja. Jadi misalnya habis. Selesai bab 3. Jadi diharap Anda semua dapat paham apa itu ciri-ciri peta lakar. Anda kenal simbol-simbol peta lakar dan juga Anda boleh aplikasikan bagaimana melukis peta lakar. Sebenarnya benda ini mudah saja pun. Jadi misalnya sampai di sini saja. Terdapat latihan-latihan di setiap bab ini, ada latihan. Anda boleh jawab sendiri. Ulang uji pemahaman Anda sendiri dengan menggunakan latihan yang terdapat pada buku teks ataupun buku kerja Anda yang Anda beli sendiri. Jadi sampai sini saja. Jika ada sebarang pertanyaan boleh tanya guru geografi Anda dulu. Ataupun Anda boleh tanya, boleh type soalan Anda di ruangan komen di bawah. Jika ada perkara-perkara yang mungkin tidak paham ataupun ada yang mungkin yang saya salah bagi info, boleh maklumkanlah melalui ruangan komen di bawah. Jadi semoga video ini bermanfaat untuk Anda, terutamanya golongan pelajar yang berada di rumah, yang ulang kaji sendiri di rumah. Saya doakan Anda semua berjaya dalam pelajaran. Kita jumpa di video yang akan datang. Tajuk bab 4 tingkatan 1 yaitu lakaran peta Malaysia. Sekian. Terima kasih. Jumpa Anda di video akan datang.